Subscribe dan like video ini bagi menunjukkan sokongan anda kepada kami. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada kali ini saya ingin menunjukkan sedikit tentang PV Solar System Off-Grid. Sedikit pengenalan. Sistem PV solar terbahagi kepada beberapa bahagian, antaranya ialah sistem off-grid, sistem on-grid ataupun grid tie dan sistem hybrid. Sistem hybrid pula ada beberapa jenis juga. On-grid dengan bateri sokongan dan off-grid dengan sokongan utility ataupun penjana. Yang saya hendak tunjukkan ialah yang pertama, sistem off-grid. Sistem PV solar off-grid ialah sistem yang tidak bersambung dengan mana-mana grid kuasa elektrik. Perlu ada bateri sebagai tempat simpanan untuk menyimpan tenaga yang dijana pada siang hari untuk digunakan pada malam hari atau semasa tiada cahaya matahari. Ini adalah lita pendawaian untuk sistem PV solar off-grid menggunakan bateri 12 volt. Bateri yang digunakan ialah 12 volt DC 40 Ah deep cycle jenis seal lead acid battery. Bateri ini boleh menyimpan tenaga lebih kurang 480 watt hour. Mentol lampu yang digunakan berkuasa 100 watt setiap satu. Inverter ini pula 300 watt, cukup untuk menanggung beban yang digunakan. Di sini keluaran inverter. Ada juga switch di sini, lampu petunjuk, power on atau valve dan juga USB port. Ini pula solar charge controller jenis MPPT. Maksimum voltage solar yang boleh masuk ke charge controller ini ialah 100 volt. Maksimum power pula ialah 130 watt dan charging current 10 amp sahaja. Saya akan menggunakan unit bekalan kuasa sahaja untuk menggantikan solar panel. Ini kerana pengujian ini berada di tempat yang tertutup. Ia dapat menggantikan solar panel 50 watt ini. Keluarannya ialah 18 volt dan 2.8 amp. Sekarang ni saya belum on lagi, jadi arus tidak ada lagi. Ini adalah fuse SPD dan MCB. Kabel yang digunakan untuk pengujian ini hanya menggunakan kabel AC 2.5mm sahaja. Jika yang sebenar, gunakan DC kabel 4mm minimum dari solar panel sampai ke solar charge controller, kabel inverter dan ke bateri sekurang-kurangnya 10mm DC kabel bagi sistem sebegini. Ini adalah wayar sambungan daripada solar panel. Ia akan masuk ke fuse dahulu, lepas itu akan ke DC SPD. Lepas DC SPD akan looping ke tupol DC MCB solar
Ini juga DC MCB, ini untuk bateri dan inverter. Dari MCB PV solar ini akan masuk ke solar charge controller. Dari solar panel 18 VDC masuk solar charge controller, keluar jadi 14 VDC. Solar charge controller yang akan menentukan hendak cas berapa lama dan berapa voltan nak cas bateri ni. Ia boleh setting. Di MCB ni akan ada looping ke MCB sebelah untuk ke inverter. Inverter ni akan proses voltan DC yang ke bateri dan dari bateri menjadi voltan AC 230 volt. Voltan AC 230 volt akan keluar melalui inverter dan pergi ke DB rumah. Dari DB rumah seterusnya akan ke beban seperti lampu dan soket dalam rumah. Terdapat cara untuk on-off sistem solar off-grid ini. Ada SOP yang perlu dipatuhi. Anda perlu on sistem mengikut turutan ini. Langkah yang pertama, on MCB untuk bateri dahulu. Ini kerana solar charge controller perlu mengetahui anda menggunakan bateri berapa volt untuk sistem ini. Anda akan boleh lihat solar charge controller akan beroperasi. Voltan bateri ini kita boleh tukar dari 12 volt ke 24 ataupun 48. Di video akan datang saya akan tunjukkan caranya. Tapi untuk solar charge controller ini hanya boleh menggunakan 12 volt dan 24 sahaja. Seterusnya baru on MCB untuk solar panel pula. Di solar charge controller kita boleh lihat voltan dan arus solar, voltan dan arus bateri dan beberapa parameter lain. Tekan butang ini untuk melihat parameter yang ada. Tekan berulang kali untuk menukar parameter yang lain. Seterusnya barulah on MCB untuk inverter. Pastikan switch pada inverter ini dalam keadaan on baru ada keluaran. Inverter akan beroperasi dan menukar 12 VDC kepada 230 VAC. On switch utama, RCCB dan juga MCB pada DB. Dan yang terakhir barulah on switch pada beban seperti lampu ini. Jika hendak off pula, terbalikkan proses tadi. Bermula daripada switch lampu, MCB, RCCB, seterusnya MCB inverter, MCB solar dan terakhir sekali MCB bateri. Sekarang saya akan buat pengujian adakah inverter ini boleh sampai 300 watt. Saya akan tambah beban dan apa akan terjadi jika terlebih beban. Clamp meter ini saya letak untuk tunjukkan berapakah arus yang melalui pada inverter dan bateri. Satu lampu 100 watt. Jika kedua-dua lampu dihidupkan, sebanyak 200 watt kuasa digunakan. Arus pada bateri ialah 15.4 amp, tapi arus di inverter pula ialah 18.3 amp. Ini kerana terdapat masukan dari solar sekitar 2.7 amp digunakan terus ke inverter kerana terdapat beban sedang digunakan. Saya akan tambah beban pada soket 13 ampere ini dengan dua buah lampu lagi. Ini adalah load tester menggunakan lampu dan diletakkan mentol 100 watt setiap satu. Jika semua keempat-empat on, jadi 400 watt semuanya, arus mencecah 30 amp di inverter. 400 watt telah melebihi kemampuan inverter iaitu 300 watt sahaja. Jika sekejap sahaja masih okey, tapi lebih sesaat ia akan berbunyi dan akan off sendiri atau akan berkelip. Bila voltan bawah nilai tertentu, inverter juga akan mengeluarkan bunyi. Selalunya bawah 11.5 volt. Pada masa ini, bateri sudah melemah. Sebelum ini, 3 lampu inverter tidak berbunyi. Walaupun telah berbunyi, tetapi lampu masih boleh dinyalakan. Tetapi jangan biarkan lama kerana ia tidak baik untuk bateri dan juga inverter. Ini adalah nilai arus mengecas bateri. Jika tiada beban yang hidup, solar akan mengecas bateri.
Jika ada beban, ia akan terus digunakan oleh beban. Jika ada lebihan, baru akan mengecas bateri. Ini pula ialah nilai inverter standby current. Walaupun tiada beban, tetapi bateri akan tetap discharge juga walaupun sedikit. Kalau nak simpan tenaga, boleh matikan inverter. Okey, sampai di sini dahulu. Di video akan datang, saya akan tambah sikit lagi untuk menjadikan sistem ini lebih selamat. Okey, sekian, terima kasih. Subscribe dan like video ini bagi menunjukkan sokongan anda kepada kami, supaya kami lebih bersemangat untuk membuat video-video di masa yang akan datang.